this long. So you cut here one straight. Okay. Cut two. Back kita tinggi tanah and three. Triangle. This not triangle. This not the one. Kalau nak makan pun boleh. Boleh buat jus. Okay. So you get three piece. So three ni lah. Tiga kali lah. Okay. Okay, ni left ni right. You have to trim. So you boleh kat sini. Just cut left to right. Just trim circle. Then turn left to right. You have to cut here. So dapat punya shape lah. Oh, yang ni kena pegang macam ni shape kan? Macam ni pun boleh ataupun you kalau tak boleh buat macam ni pun boleh. Oh, betul lah. Okay, so shape. You turn at this. Curve. Then turn left to right. You have to curve. Ujung dia punya end. So you dapat dia punya pattern lah. Shape. Okay, this one start from here. You want to first dengan the end. You kena, kalau you tak confident, you boleh scratch first Press, scratch first. Bagi dia line. Line dia ke sini. Kalau you confident, kena same size Sini besar, sama. And then you follow balik, you punya line. Ikut balik, but you punya knife must be straight. Until here you stop. Okay? And then you slanting. Selengit sikit, slanting. Buang kan? Nak buang kan? So, dia akan keluar lah. Okay. So, yang ni kita nak remain. Yang tengah ni kita nak remain. So, kita follow balik, just straight. Follow balik, tekan sikit. And then just slanting. Slanting ni nak bagi masuk ke dalam ke ataupun just basically dia masuk dalam sikit, bagi dia ujung dia bertemu. Okay. Dia kena bertemu, dia akan keluar. Bertemu dekat tulang ni lah kan? Yang mula-mula first ni. Kalau dia tak bertemu, dia tak akan keluar. Okay, so dia dapat tengah-tengah ni lah, center. And then kita slanting. Singit sikit, slanting buat V shape. V shape, take out. Slanting V. Tiba sini dia akan smaller lah, kecil sikit, small and smaller. Slanting. Ni slanting. Okay, this one straight kan, nanti kita lihat buat. Ni right, this one left, also same. Slanting. Kena slanting lebih because bagi dia dalam tu bertemu, dia akan keluar lah. Slanting. This one more smaller. Bagi dia tu. This long So you cut here one straight. Okay. Cut two. Back kita tinggi tanah and three. Triangle. This not triangle lah. This not the one. Kalau nak makan pun boleh. Boleh buat jus. Okay. So you get three piece. So three ni lah. Tiga kali lah. Okay. Okay. Ni left ni right. You have to trim. So you boleh kat sini. Just cut left to right. Just three circle. Then turn left to right. You have to cut here. So dapat punya shape lah. Oh, yang ni kena pegang macam ni shape kan? Macam ni pun boleh ataupun you kalau tak boleh buat macam ni pun boleh. Oh, betul lah. You turn at this. Curve. Then turn left to right. You have to curve. Ujung dia punya end. So you dapat dia punya pattern lah. Shape. Okay, this one start from here. You want to first dengan the end. You kena, kalau you tak confident, you boleh scratch first scratch first. Bagi dia line. Line dia ke sini. Kalau you confident, kena same size Sini besar, sama. And then you follow balik, you punya line. Ikut balik, but you punya knife must be straight. Until here you stop. Okay, and then you slanting. Selengit sikit, slanting. Buang. Nak buang kan? So, dia akan keluar lah. Okay. So, yang ni kita nak remain. Yang tengah ni kita nak remain. So, kita follow balik. Just straight. Follow balik. Tekan sikit. And then, just slanting. Slanting ni nak bagi masuk ke dalam ke? Ataupun just basically? Dia masuk dalam sikit. Bagi dia ujung dia bertemu. Okay. Dia kena bertemu, dia akan keluar. Bertemu dekat tulang ni lah kan? Yang mula-mula first ni. Kalau dia tak bertemu, dia akan, tak akan keluar. Okay. So, dia dapat tengah-tengah ni lah. Center. And then, kita slanting. Singit sikit, slanting buat V shape, take out. Slanting V. Tiba sini dia akan smaller lah, kecil sikit, small and smaller. Slanting. Ni slanting. Okay, this one straight kan, nanti kita lihat buat.
Ni right, this one left also same. Slanting. Slanting. Kena slanting lebih eh. Because bagi dia dalam tu bertemu, dia akan keluar lah. Slanting. Small more smaller. Kita akan transfer ke Waradish nanti. Waradish dengan beetroot kemudian lah. So, yang ni kita buat 3 petals. Start sini, nanti dia juga saya cakap eh. Kena sengit ni, dia tak boleh macam ni. Sebab kalau macam ni, nanti dia punya petal tebal. So, slanting like this. 90 degrees. 45, 90. 90. 90. So, pegang macam ni. Okay, dia punya, kalau nak bagi dia bergerak, up and down lah. Ni dia punya jari, petal. Jari, ha. Jari gerak. So, up and down, dia punya knife. So, akan move lah. Sampai sini agak-agak 1 per 3, stop. Dekat lah. Sampai sini stop. Oh, okay. So, ini petal dia. Ini petal. Petal dia ada. Then trim. Bila buat petal, you kena trim. Kalau you tak trim nanti, dia tak. Okay, bila tiba sini, you kena slanting sikit. Keluarkan sikit dia punya ujung. So, bagi dia bertemu. Bagi dia main eh. Dia punya inside. Ini petal dia. Mana rasa tu? And then, sampai sini, you kena temukan dia. Lah. Tolak sini, dia akan keluar. So, dapat one petal. Next. So, kita buat 3 petal cium. And then, first, second, you kena buat nipis eh. So, that's why saya cakap kena 90 degrees. Kalau you macam ni, so dia akan tebal. Eh? So, ini pun ngam-ngam, dia nipis. Eh? So, second petal, you can overlap. Masuk sini, potong sini, overlap dia. Masuk sini, masuk. Ni petal dia. Petal, agak-agak 2 per 3 and then go down. Saya kira half of the knife ke? Nak potong tu? Setengah. Okay. So, sekarang ni you stop. So, 90 degrees eh. So, take out this one petal. Take petal. Oh, kepak sikit eh. Kena kepak sikit. Right. Kalau kepak ni nampak lah. Kalau tadi tak nampak dia line dia. So, you three. You three. Okay. Your ujung tu you kena stunting sikit little bit. Because bagi dia bertemu. So, dia akan keluar. Ini you have to. You have to take out. So, lagi jangan terkeluk petal sudah. So, dia ni overlap lah. Trim lebih lah. Bagi dia kuncup atau bagi dia kecil-kecil sikit eh? You trim sikit. Bagi dia kuncup atau bagi dia smaller. Punya second petal. Okay. Boleh trim sikit lah. So, okay, second round. Dia boleh start dari tengah eh. Ikut tengah ni sampai sini. Sini sampai sini. Sini sampai sini. Tiga petal juga. Okay, masuk sini. Sini petal. Okay, masuk sini. Okay, inside, dia punya dalam tu kena tebal sikit. After kena nipis lah. So, you follow balik. Put one side, this side. Until here, you stop. So, ni kata. And three. Three more, sikit, lebih sikit. And then, take off. So, dapat one petal. Yeah. And then, trim sikit. Three, kalau nak overlap, boleh overlap. Masuk sini, ni kata. Oh, sini. Until here, you stop. Center, stop. And then trim. Basically, tengah ni tak boleh buat lah sebab ada biji eh. Susah. Then trim ni sedikit. Trim little bit. Because kita nak overlap dia. Ni pun trim. Overlap. And then masuk sini. Overlap here. Di center until here lah. Follow. Up and down. Jadi kita potong dia punya apa isi. Dia lah kan? Dia ni petal isi dia. Ni petal dia, and then trim. Slanting juga, bagi dia ujung dia, ni bawah bertemu, akan keluar. Dia dapat more petal lah. This one, tak boleh lah. Kalau nak buat, just trim, slanting. Trim, tak perlu lah. Trim. Kalau nak buat pun boleh juga. Sebab dia biji je. Lembut macam? Lembut. So, dia dapat petal lah. So, boleh potong. Tak ada tepi, dia boleh stand lah. Kalau nak cocok boleh. So, dia nipis lah. Dia tebal. Oh, tu cantik Syah. Kalau nak buat boleh juga kalau nak buat. So, kena dalam pun boleh. Let's say kalau nak buat. Okay, petal lagi boleh. Petal. Trim. Petal. Trim. Boleh juga. But, dia punya petal ke dalam lah. Petal. Trim kalau nak buat. Kalau tak nak boleh kata. So, petal.
Balik. Buat dia dulu, nanti kita... Oh, big one. Big one. Okay. This center until here, here until here, okay. Here until here, until one round. Okay. Okay, you can start anywhere. Let's say you can start from here. Mm-hmm. One. Small. Turn D until here. And small. So, slow. So, petal. Mm. So, tadi just now you buat petal kan? Mm-hmm. So, the just dapat in your line. And then, petal, turn, then turn. Kalau dia ambil dia punya skin, boleh ambil green colour skin dia. So ada, dia ada nampak. Nampak dia punya lining. So start from here until here. Start from here, small. Ini semua kita pakai apa nama, fortify kan? Fortify. Ini small. Then cukup. So slow lah. Cantik lah. Then, kettle,
until here you stop. Stop at top. Okay? And then slanting, trim. Take out. So yang ni strong. Dia straight. Kalau you slanting sini sikit, this one the bottom small and then dia tak kuat. Dia akan keluar sebab dia hole, got a hole. So this one, petal. Then second, trim first. Trim dulu Trim, which is going to overlap. Take out. And then overlap here, start from here. Petal. Until here, stop. And then trim. Slanting. Inside. Take out. So dapat petal. Turn, trim first. Sebab kena overlap. Trim, but have to slanting So when this one, petal, step around, overlap. Here, petal. Here, stop. And then slanting. Take out. So, put a petal. So, so dapat ni. Petal So, kita buat lift, start from here. Sekarang kita just scratch. Ni, dia punya center. Center, double. Macam like cucumber lah. And then follow back dia punya line. Follow. And then slanting. Slanting here. Take out. And then this one, follow back the line. Follow. Until here. And then slanting 90 degrees. 90 degrees. And take out. Mission. Okay. And then do the petal. Kita buat petal, start from here. Turn. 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 This one, petal, start from here. Turn. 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 Still here. Okay? Okay, first. Second, you can trim first. Yes, but ini kena potong. Cut, so I'm trim little bit. And then kalau tak nak buat center, tengah-tengah pun boleh. Just tengah ni center, just cut here. And then slanting. Buat V shape Take out, and then V. Slanting. Ni tengah-tengah tak ada. So, kalau nak trim little bit, can. More deeper. And then, kita buat petal, start from here. Petal. Then, then, then. Turn to here. This one, petal, start from here. Turn, turn, turn. Until here. Kalau nak timbulkan dia, just trim. Slanting, nah, kalau nak timbul lah. So, you get the petal. Kalau nak trim dia, kena nampak kena petal. Trim. So, dapat petal. Trim. Ini pun sama, ada space. Let this part. Trim first. Of course, kena ada space. Kalau tak nak center pun boleh. Just cut. Center. And then slanting, V-shape. Slanting. Take out. And then this one. Slanting. And then, kita ada petal. Start from here. Turn. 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 And then. So, so petal. And down effect tu nampak dia punya kelopak macam macam gigi lah. Gigi-gigi sini. So, okay, yang ni lip, okay. 1, 2, 3. So, ada space. Okay, ini pun ada space. So, kita trim dulu. Kita buat V-shape. Just now kita buat from cucumber. Just transfer V-shape kan? Transfer saja. Kita kena trim sikit. Cukup sikit dia ada line. Dia nak nampak. So, kita buat V. Macam lift juga, V, V, okay? Sambung continue, V, V, in between trim, slanting. So, dapat, ya. And then this one, V, V, in between trim. So, dapat V shape lah. And then in between, sir, you buat V inside. V. V. So, so, V. V. In between, three. So, so, yeah.
Last V. Last eh? The 3 to 1. So V. So kalau nak timbulkan dia macam ni tak nampak. Dia punya flower. Kena see dia flower eh. So kalau nak 3, kena slanting. So inside ada hole kan, ada lubang. So kena slanting lah. Tak ada nanti dia terkeluar. You boleh pakai pisau ni atau pakai pisau ni pun boleh. Just cut this. Just cut this. So slow eh. Up and down, you can knife. Up and down, so dia boleh move. Lepas sini stop. So bit by bit lah. So kita potong bawah sikit. Sebab sekarang dia tak potong, tak putus. So slow. So nampak lah dia kata. So yang ni pun 3. So so slow, kerana dia tak putus eh. Try buat dia punya. Patutlah kawan yang Sweden tu boleh buat. Dia orang kan kopek benda macam tu. So ujung sini dia tak boleh ambil tu. So sini nanti juga. So di the end. So change lagi. So this one you tukar flower. Yeah, flower like this. Cut like this. Apa sini stop. This one kettle. This one cut like this. Ini dekat little bit. Ini stop. This one cut like this. And then one more. Apa sini stop. So this one in between trim seems slow because it's very hard. So kena so slow lah. Trim in between eh. So this one. Trim. Trim. Trim one on. Maybe they are smaller. Atas. Patah boleh adjust. Nanti boleh adjust. So yang ni, in between ni kita cut the width, between, cut like this. In between, one, so, so, cut. Try in between, cut the width, so. This one, cut. And then trim. Ada two way lah. Kalau nak direct pun boleh, nak buat oval pun boleh. Sebab nak dia oval lah eh. Three. So ini three. So you kena soak dalam water, nanti dia akan open. Lagi dia more cooler, lagi dia cepat. Ini normal water. Kalau ada cool water, lebih cepat. Letak ais boleh lah, so, Chef. Letak ais boleh. So, nanti dia automatic open lah. Sebab dia ada tin, dia nipis sini. Dia akan buka. Nice. So, soak dalam dia. So, nanti luar ni dia akan open. Okay? So, make sure dia kena nipis sikit lah. Tin. So, kalau dia tin, dia akan, kalau tebal, dia agak lambat lah. So, I guess. So, dia buang kereta sikit lah. Boleh dia buat open. Yes, oh. I've been eating all this while, can I? Oh, sorry. I ate meat poster, so. Oh. And then, okay, kan lah. Memang lah, eat the... Let's try to trim. Trim so slow. Trim a little bit, bit by bit. Trim. Trim. So. So, here it is. Trim a bit. Okay.
So in the in between, you can do the petrol. So that is the side. You train to smaller. So any petrol in between, just cut like this here. Then here. Petal and then the rest just strip. Test soap. Okay, like this. One, two. This one you have to extra. Cut. Three. So this one extra. So one, two, three. So you can start. Okay, this one, the border here until here. Start from here. So this one. Okay, this one, the thing must be a whole radish. This one can up and down. So this one move. Up and down, so up and down you can move. Okay, turn, but this one must be thicker. This one chin. Turn, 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 turn until here. Go inside. Stop. This one petal, petal, petal. Then trim, trim more. Creep until here. Take out. So inside the meat, sure they can take out lah. And dia akan bertemu here. Ini kan straight. Dalam ni bertemu dia akan keluar. So this one thicker. So dia strong. Kalau you pegang pun dia tak patah. Kalau nipis, dia patah. So second petal, trim little bit. So kalau nak overlap boleh, tak nak overlap pun boleh. Start sini lah. Kalau tak nak overlap, start from here. Turn, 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 up and down. Turn, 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 and then this one go inside. Get the border. Then this one petal, and then trim, trim until here. Take out. So I want the top. Take better kalau nak overlap, trim first. This one little bit trim. So trim little bit. So if you want overlap, start from here. Overlap here. Turn, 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 up and down until here. Stop. Nip at all and then trim. Trim until here. So it's not overlap, it's not overlap lah. So in between, you have to trim. Of course, kita tak nak lapis. Trim a little bit, so bagi dia close. Trim, in between. So in between also trim. Kita nak close kan dia. Bagi dia kuncup. Trim. Cut, in between. So dia open lah. So, let's say you start from here. This one better. From here, turn, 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 until here, you go down. Better, and then trim. Trim until here. So, the bottom petal. Okay? Then this one, you trim first, because you can overlap. Trim first, take out. And then overlap here, start from here. Turn, turn. Turn, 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 turn. Until here, you stop. Turn petal, and then trim. Trim, you have to slanting a little bit the end of knife. Okay, so? Huh? So,
so dia tak berlapis.